Alright guys, dah selamat dari Empire Lounge. So sekarang kita kat Gambang lah. Okay, so tak potong rumput pula kat sini. Jom tengok keadaan rumput macam mana kawasan Gambang ni. Alright, so ni rumah Prima, rumah saya Medi. Okay, so customer ni dia dah racun dalam biasa. Okay, and then ni dalam biasa tak mati 100%. And then this one ada nampak lalang tebal. Tak tahu apa benda nama dia. Tapi binatang sumpah tebal. Dan dia memang sangat liat nak mampus. Sebab ada pokok akasia kat belakang. Nanti kita tak tahu kenapa dia orang potong macam tu. Nanti kita potong bawah sikit lah. Alright, jom. Alright, quick little update. Dah siap mesin. Kecuali part depan. Tengah tunggu abang Din settlekan. Lepas tu akan start cakar. So sampai this manhole ni dah settle, tinggal this part je lah, sikit lagi. The rest tinggal sapu je. Okay, sambung lah. Okay guys, so kita dah siap dah potong rumput dekat Gambang ni. Okay, jom tengok macam mana lepas dah siap bersih. Okay, so ini bahagian belakang dia. And then this side bahagian tepi. Okay, so belakang semua kita dah bersih kan. Right, so rumah ni mesti lalang lah ni. Dah habis sediakan lah. And then ni bahagian depan dia. Right, so itu sahaja untuk video kali ni. Thank you so much for watching. Kalau anda ada nak potong rumput area pantan, kepala kami 019-917-3947 atau cari kami di social media Empire Lawn. Thank you so much for watching. I see you guys in the next video. Bye bye.